Tentang DAP, Kafir Harbi, dia tak menafikannya. Cuma, sepanjang yang saya bacalah, dia mengatakannya, saya tak berkata sekadar DAP juga lain-lainnya yang sepertinya. langsung kenyataan bahawa DAP, Kafir Harbi itu masih relevan. Kalau itulah yang dia katakan. Oh, saya kena berlapik. Eh? Saya tak dengar dari mulut dia. Tapi kenyataan dilaporkan Akhbar Harian, dia tak menafikan bahawa, saya tak kata pun DAP Kafe Harbi. Saya tak kata pun demikian. Dia tak menafikan bagi itu. Dan mufti lain sudah komen tentang dia. Mufti lain sudah mengkaji dan memberi komen tentang kenyataan dia tentang DAP Kaffir Harbi. Nampaknya betul lah. Dia mengatakan DAP Kaffir Harbi. Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati lagi dimuliakan. Kita nak menjawab secara ilmiah. DAP ni parti politik. Yang mengatakan DAP kafir harbi mufti Itu kenyataan berkait dengan agama DAP kafir harbi Maka kita nak menjawab secara ilmiah berdasarkan agama Dan jika tuan-tuan dan puan-puan Tak bersetuju dengan DAP Tak sebulu dengan DAP Silakan Silakan Pilihan raya kami tak pangkah di AP. Hak tuan-tuan dan perempuan. Itu isu lain. Tak bersetuju dengan DAP, tak memangkah DAP. Hak tuan-tuan dan perempuan dalam perlembagaan. Itu isu lain. Yang kita nak bincang isu, mengkafir harbikan DAP. Itu isu fokus. Tak setuju dengan DAP, silakan. Tak ada halangan, silakan. Silakan tidak bersetuju dengan mereka. Berikan alasan anda. Silakan. Tapi isu kita sekarang bukan itu. Isu kita sekarang ialah betulkah DAP di Malaysia kafir harbi? Tonton perempuan tahu tak apa dia kafir harbi? Bila kita sebut dia kafir harbi, kena faham itu. Ini bab agama ni. Dia bukan politik lagi. Kalimat kafir harbi bukan lagi kalimat parti politik Dia kalimat dalam agama Islam Kafir terbagi pada empat Kafir zimmi Kafir harbi Kafir mu'ahid Kafir musta'min Kafir terbagi pada empat Mengikut kitab-kitab ulama sebelum ini Kafir zimmi Kafir harbi Kafir mu'ahid Kafir musta'min Kafir zimmi kafir dalam sebuah negara Islam. Dia warga negara negara Islam itu. Kafir harbi, itu akan kita perincikan sekejap nanti. Kafir mu'ahid, dia orang kafir yang ada perjanjian dengan orang Islam. Dengan negara Islam, ada perjanjian. Kafir mustamin, iaitu orang kafir yang minta perlindungan daripada negara Islam. Semua ada perincian-perinciannya. Sekarang kita nak fokuskan apa dia kafir harbi. Kafir, kita tahu kafir. Harbi dari bahasa Arab, harb. Harp artinya perang. Jadi kafir harbi artinya kafir yang boleh kita perangi. Boleh kita bunuh dan tumpahkan darahnya tanpa berdosa. Harta bendanya boleh kita ambil tanpa rasa bersalah anytime, anyplace. Lantas bila kita fatwakan, kalau kenyataan itu benar, ya? saya berlatih tadi sekali. Kalau kita fatwakan bahawa di eti kafir harbi artinya jumpa ahli DAP you boleh bunuh dia jumpa kat kodie yang boleh bunuh kat kodie jumpa kat batuban boleh sembelih dia kat batuban dan dapat pahala dapat pahala pula tu sebab dia harbi dalam agama selayaknya dibunuh boleh pergi ke rumah dia ada motosikal angkut buat balik tak haram tak berdosa sebab dia kafir harbi Harta benda yang halal, darahnya halal. Subhanallah. Eh, bukan benda kecil ni. Benda besar. Jadi, tak bersetuju dengan DAP, adakah sampai kita diizinkan menumpahkan darahnya? Itu isunya. Tak bersetuju tak apa. Tapi bila sampai nak menghalalkan harta benda dan darahnya, Eh, jangan main-main dalam bab ini. Sebab itu saya suka merujuk pada tulisan ulama sekarang. Kitab dahulu banyak tentang negara Islam, hak kafir zimmi, kemudian siapa kafir harbi, dalam kitab banyak. Cuma pada hari ini, dalam suasana senario hari ini, bagaimana kita melihat orang kafir? Orang Malaysia kena faham ini sebab ini masyarakat majmuk. Malaysia sebuah negara yang masyarakatnya masyarakat majmuk. Kena faham ini. Maka antara ulama yang membahaskan bab ini dalam konteks moden ialah Profesor Dr. Yusuf Qardawi. Allah berkati beliau. Berusaha bagi kita faham. Tu pun ada orang tuduh dia wahabi juga. Macam Dr. Jani yang kena, dia pun kena. Subhanallah. Dari kalangan orang tak ada kerja. Main tuduh. Ya. Baik. Dia tulis, dia kata. Pertama, apa dia negara Islam? Apa dia negara Islam? Negara Islam ialah sebuah negara Yang dipimpin oleh orang Islam Yang di atas orang Islam Malaysia yang di atas orang Islam tak? Paling tinggi Raja Ataupun lebih tinggi Yang dipertahankan Kemudian pemimpin tertinggi Di sudut eksekutif Di sudut pelaksanaan Ialah orang Islam Okey, Malaysia ada dah ciri pertama itu Pemimpin orang Islam Yang kedua Berlaku dalam negara itu Penegakan syiar Tak kira sepenuhnya atau sebahagiannya Penegakan syiar Islam Sepenuhnya Ataupun Sebahagian daripadanya Ada tak di Malaysia penegakan Syiar Islam seperti itu Mungkin di Malaysia tak sepenuhnya Tapi penegakan secara serius Sebahagiannya memang ada Maka ciri kedua apa ada dan yang ketiganya, orang Islam aman beribadah dalam negara itu. Tak macam di Mekah. Nak beribadah, bersembunyi-sembunyi. Kat Malaysia senang tak beribadah? Eh, senang sekali. Ada surau ekon pula itu. Masjid punya banyak. Tengok, Tarawih. Betapa mudahnya kita pergi semayang. Pilihlah masjid. Eh, 20, campur 3. Aku nak 8. Boleh pilih pula masjid mana kita suka. Masjid ni habis pukul 11. Kona bari pergi masjid sebelah. Habis pukul 10, 20. Nampak? Aman sungguh. Boleh kena baring macam itu. Ha, tiga tu aja negara Islam lah itu. Maka Malaysia sebuah negara Islam. Maka dalam sebuah negara Islam, warga negaranya ialah kafir zimni. Dia diisytihar sebuah negara Islam, warga negara yang sah. Kafir apa dia? Bukan harbi. Kafir zimni. Kafir zimni dalam bahasa mudah, warga negara bagi sesebuah negara Islam. Maka ahli-ahli DAP secara khusus Mereka tubuh DAP Dengan izin perlembagaan ataupun tidak Dengan izin perlembagaan Mana boleh tubuh parti politik Kemudian boleh bertanding RU, pilihan raya umum Jika dia tak sah Di sudut perlembagaan DAP boleh bertanding masuk pilihan raya Sebab Pertumbuhannya sah Mengikut perlembagaan Maksudnya DAP dia aplikasi untuk tubuh parti politiknya mengikut kehendak perlembagaan Malaysia sebab itu tertubuh kemudian yang ahli DAP itu dia ada IC ke tidak Lim Guan Eng ada IC ke tidak Ahang DAP silakan boleh berlaku juga perasaan saya tidak bersetuju dengan mereka tak ada masalah tapi nak mengatakan mereka kafir harbi dia berat. Okey. Jadi sepatutnya mukti Pahang kena berbetulkan kenyataannya, kena buat kenyataan di TV. Sepatutnya orang interview dia masuk TV live. Ah uh, oh, Samaha boleh beri pandangan balik tentang kenyataan Saibul Samaha betul ke? Saibul Samaha berkata demikian, kena buat demikian sebab dia mengaitkan nama Islam. Kita tak berdakwah main nak ya. Dakwah tak buat. Siapa pergi jumpa Lim Guain terang kat dia tentang Islam. Saya minggu lepas berbuka puasa dengan satu kumpulan non muslim. Nak cerita satu pengalaman. Nak cerita pentingnya dakwah. Berbuka puasa ini dibuat oleh satu pertubuhan ikram. Dia dia jemput dia panggil civil societies. Civil societies ni ialah persatuan di Malaysia khusus di Pulau Pinang yang bergerak untuk buat kebajikan dalam masyarakat Dan kita jemput yang non-muslim Maka yang hadir itu suaram uh, Kemudian Fineng uh, Chinese Town Hall Itu majoriti Datang untuk Merasai berbuka puasa macam mana Dan kemudian Diminta di samping pimpinan ikram Berucap sebab saya pun hadir Dan diminta saya bercakap sikit saya sempat mensyarahkan surah Al-Hujurat ayat 13. Inna akramakum aindallahi atqakum. Saya mengatakan itulah Islam. Kita bukan resis. Sebab Islam tidak mementingkan bangsa. Dia pentingkan faiki, takwa. Islam tak mementingkan gender. Dia pentingkan takwa, faiki. Islam tak pentingkan warna kulit. Dia pentingkan takwa, faiki. Oh, mereka nampak excited. Dan ada sahabat saya yang hadir. Dan dia mengatakan punya banyak persoalan yang mereka nak soalkan. Artinya mereka keliru. Apa dia hudud? Orang politik kata demikian, politik nu kata demikian. Bercelaru kamu orang. Kami lagi pening. Truly, what is hudud? Alhamdulillah ada yang intelek datang terangkan. Mereka nampak happy. Itu tugas kita. Jika tak diberi faham, dia akan menentang. Cuba bagi faham. Akhirnya dia faham. Hudud ini hanya satu bahagian daripada Islam. Baru dia nampak. Oh, bukan satu-satunya bahagian dia hanya satu bahagian dan tidak menegakkan hudud potong tangan dan sebagainya banyak kriteria kena selesai sebab itu jika kebajikan rakyat belum selesai sehingga ada yang fakir miskin menyebabkan dia mencuri tak boleh hukum hudud kepadanya jadi kebajikan rakyat kena didahulukan itu Islam kena jaga kebajikan rakyat tidak boleh menipu rakyat tidak boleh mengkhianati rakyat itu dulu Selepas itu beres, kebajikan beres, rakyat semua hidup selesa, aman. Pelaku juga pencurian, hudud menantimu. Ya, ada. Tapi dia bukan duduk di depan. Dia di satu penjuru yang tertentu. Benda di depan ialah ini dia. Ekonomi jadi bagus, hak-hak uh, rakyat di diberikan, diagihkan dengan betul. Ha, oh, baru mereka sedar. Oh, like that ah. Nampak? Jadi DAP pun demikian. Ada orang sedang sampaikan mesej pada DAP. Dia sampaikan mesej. NGO-NGO sebagai contoh. Sampaikan mesej. Jadi, maka masa semua itu. Maka tak perlu kita kafir harbikan mereka. Sebab mereka warga negara Malaysia. Malaysia negara Islam. Jangan kata Malaysia negara kafir. Ya? Malaysia negara Islam. Sudut takrif sekarang. Malaysia negara Islam. Takrif hari ini. Dia negara Islam. Iaitu ada sebahagian Syiar Islam ditegakkan di sini. ada. Dan umat Islam dengan aman, beribadah. Tak ada halangan. Takkan dibunuh jika semayang di surau, sebagai contoh. Ah, maka, alhamdulillah. Maka tugas kita berdakwah, menggunakan keamanan yang ada. Bukan semelih orang kapal. Okey. Masuklah Facebook cerita ni. InsyaAllah.